Protect Health Corporation Sdn Bhd Protect Health menafikan pihaknya menetapkan bayaran RM50 untuk program vaksinasi seperti didakwa Persatuan Pengurusan Kompleks Malaysia PPK. Warga emas yang melarikan diri selepas didapati positif COVID-19 di Kampung Kuala Tonggot, Kinabatangan berjaya dikesan petang Isnin. Kesatuan Eropah EU meluluskan penggunaan PAS atau sijil digital vaksin COVID-19 untuk digunakan di 27 blok negara itu bermula musim panas. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.